Then you keluarkan dua ni. Okay. Then just ambil ibu phone. Tolak atas. Masuk bawah tu. Okay. Same as kalau nak keluar. Tarik atas, tolak macam ni. Okay. Tak, so, you masuk dalam, then how? Masuk dalam. Masuk dalam, okay. Then tarik sajalah. Tarik saja itu. Sebelum itu kena undo bluetooth lah. You kena tekan ini, just press lama-lama ini. Just press lama-lama. Jangan dia keep press lama-lama. Biar ada lampu lah. Biar ada lampu.